Vietnam turut menggandakan usaha pencarian pesawat MH370. Setakat ini, negara itu sudah mengerah 17 pesawat, 35 kapal dan satu pasukan penyelamat ke lokasi di mana kedudukan terakhir pesawat dikesan Sabtu lalu. Antara lokasi tumpuan pencarian pesawat MH370 adalah sekitar Pulau Phu Quoc di Vietnam hingga menjangkau ke Teluk Thailand di mana lokasi dua tumpukan minyak besar dikesan oleh pesawat peninjau malam Sabtu lalu. cái việc đó là thuộc uh, quyền hạn của Ủy ban tìm kiếm cứu hộ cứu nạn quốc gia của Việt Nam và của quân chủng hải quân uh, theo sự mệnh lệnh của cấp trên thì chúng tôi sẽ uh, sẵn sàng làm hết sức mình uh, thậm chí chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng tàu và phương tiện để sẵn sàng xuất bến nếu có lệnh của trên tiếp tục đi điều thêm tàu đi tìm kiếm cứu hộ cứu nạn vụ máy bay tai nạn Sebuah pelabuhan berhampiran Pulau Pukuak merupakan pelabuhan paling dekat dengan lokasi di mana pesawat berkenaan dilaporkan hilang. <silence> Operasi mencari dan menyelamat pesawat MH370 masuk hari ketiga Setakat ini, misi yang dikoordinasi Jabatan Penerbangan Awam Malaysia DCA melibatkan beberapa negara termasuk China, Vietnam, Filipina, Indonesia dan Australia serta Amerika Syarikat juga. Semalam, kapal pemusnah USS Pinkney milik tentera Amerika yang membawa dua helikopter MH-60R tiba di lokasi. Manakala kapal pembekal minyak USNS John Erickson telah memulakan pelayaran dari Singapura bagi membantu operasi SAR. Sebagai tambahan, pesawat P-3C Orion Tentera Laut Amerika yang dilengkapi kemudahan peralatan mencari jarak jauh, radar dan komunikasi yang berlepas dari pangkalan udara Kadena di Okinawa, Jepun, sedang menyertai misi pencarian turut menawarkan bantuan satu pasukan dari Lembaga Keselamatan Pengangkutan Kebangsaan dan Pentadbiran Penerbangan Persekutuan Amerika Syarikat. Kedutaan negara itu di Kuala Lumpur dalam satu kenyataan menyebut kerajaan Amerika Syarikat akan terus memantau dengan rapi perkembangan dan sedang membantu kerajaan Malaysia. Gerakan mencari dan menyelamat digerakkan semalam setelah penerbangan MH370 yang membawa 227 penumpang dan 12 anak kapal hilang ketika dalam penerbangan dari Kuala Lumpur ke Beijing kira-kira sejam setelah berlepas dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur pukul 12.41 tengah malam. Pesawat itu sepatutnya mendarat di Beijing pukul 6.30 pagi pada hari yang sama. Keputusan analisis sampel tumpukan minyak yang dihantar ke Jabatan Kimia di Petaling Jaya dijangka diketahui selewat-lewatnya petang ini. Ketua Pengarah Jabatan Kimia, Ahmad Rizwan Ibrahim ketika ditemu bual kami menjelaskan pagi tadi. Pihaknya menerima sampel tersebut daripada APMM kira-kira jam 10 pagi tadi. Uh, saya telah menetapkan sasaran memandangkan kes ini merupakan kes kepentingan negara uh -huh. maka pada hari ini Mm -hmm. Sama ada malam ataupun petang, saya akan pastikan dapat jawapan di peringkat soalan ketiga. Mm -hmm. Maknanya sama ada ia ni minyak uh, bahan api mm -hmm. ataupun minyak bukan bahan api. Mm -hmm. Ini sampel yang dirujuk dalam uh, sampel uh, disyakir minyak, maka saya tak ragu-ragu uh, bahawa pihak Jabatan Kimia Malaysia mempunyai kepakaran, kepakaran. dan juga bukan saja kepakaran yang penting ialah juga peralatan makmal yang penting. Mm -hmm. Jadi peralatan ha. makmal tu sudah kita wajib peralatan makmal yang lengkap mm -hmm. dan uh, moden untuk kita gunakan bagi menjalankan analisis ini. Mm -hmm. Jadi uh, pada saya uh, saya yakin kita dapat uh, mengeluarkan keputusan analisis uh, saya lewat pada hari ini. Analisis minyak akan dibuat dalam dua peringkat kumpulan iaitu bahan api dan bukan bahan api. Peringkat awal kita akan menentukan sama ada sampel tersebut memang mengandungi minyak ataupun tidak. Mm -hmm. Dan seterusnya, kita akan uh, sekiranya minyak, kita akan pergi lebih dalam lagi untuk menentukan kumpulan minyak. Adakah ia minyak digunakan untuk uh, bahan api? Mm -hmm. uh, ataupun minyak dia guna pakai untuk sebagai bahan pelincir? Mm -hmm. uh, dan Dari situ kalau katakan positif untuk minyak digunakan sebagai bahan api, dan kita selanjutnya untuk menjadikan asli, bagi mana pasti sama dengan ianya itu minyak diesel atau minyak kerosin atau minyak kapal terbang. Mm -hmm. Okey, and then sekiranya uh, positif untuk minyak kapal terbang, barulah kita akan pergi ke selanjutnya untuk mengenai pasti punca atau sos dia. Mm -hmm. Sama ada dia uh, dibekalkan kepada uh, atau dapat bekal daripada punca mana. Mm -hmm. Ha, dari situ baru boleh kita dapat pastikan sama ada minyak yang tersebut memang datang daripada kapal terbang yang terlibat. Lah. Hmm. Semalam Ketua Pengarah APMM Datuk Muhammad Amdan Kurish berkata kapal peronda APMM KM Amanah telah menemui tempukan minyak di Laut Cina Selatan kira-kira 100 batu nautika dari pantai Tok Bali. Dan ini pula yang terbaru pagi tadi, Australia menghantar pesawat RAAF kedua dari Darwin bagi mencari pesawat MH370 yang hilang sejak awal Sabtu. Pesawat AP3C Orion berlepas daripada uh, sana pada pukul 8.30 pagi tadi. Marshal Udara Mark Binskin berkata, pesawat mengawal maritim itu dan pemantauan jarak jauh tersebut dilengkapi dengan alat pengesan yang sesuai dengan operasi. Terdapat 18 anak kapal Australia di setiap jet RAAF. Sementara itu Menteri Luar Australia Julie Bishop memaklumkan telah menghubungi rakan sejawatannya dari Malaysia bagi memberi sokongan Malaysia telah menubuhkan pusat penyelarasan menyelamat dengan puluhan kapal dan pesawat sedang mencari pesawat yang hilang Vietnam, Filipina, Amerika, Singapura dan China turut menghantar bantuan untuk menyertai usaha mencari. Menurut Bishop lagi, pihak berkuasa juga menyiasat hubungan dengan keganasan berikutan dua penumpang pesawat itu yang membawa 227 penumpang menggunakan pasport curi. Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Luar Vietnam, Pham Binh Minh dalam satu kenyataan pula merakamkan rasa simpati dan menawarkan lebih banyak bantuan yang diperlukan Malaysia bagi misi mencari pesawat MH370. Binh Minh memaklumkan kepada Menteri Luar Malaysia, Datuk Seri Anifah Aman kemarin bahawa Vietnam sedang bekerjasama dan memberi sepenuh bantuan untuk mencari dan menyelamat sah pesawat berkenaan. Kerajaan Vietnam dan rakyat negara itu amat mengambil berat terhadap nasib yang menimpa kerajaan dan rakyat Malaysia serta negara berkaitan lain berhubung kehilangan pesawat berkenaan. Malah Perdana Menteri Nguyen Tan Dung sendiri terbabit secara langsung dengan usaha sah dan memberi tumpuan khusus berhubung kejadian berkenaan. Beliau sudah pun mengarahkan agensi yang berkaitan untuk bekerjasama lebih rapat dengan pihak Malaysia dan sentiasa memberikan maklumat terkini mengenai pesawat berkenaan. Ini pula perkembangan terbaru berkenaan operasi koordinasi SAR oleh Jabatan Penerbangan Awam DCA di Pusat Kawalan Trafik Udara Subang. Kita terus sahaja bersama rakan setugas saya Zul Hafiq Abdul Halim di lokasi Zul. Teruskan dengan laporan dari sana. Ya, terima kasih Fatil di Studio 3 Angkasa Puri. Assalamualaikum. Salam satu Malaysia. Uh, terkini perkembangannya di Pusat Koordinasi Mencari dan Menyelamat Aeronautika Kuala Lumpur ini. Uh, operasi diteruskan seperti biasa. Selagi mana Uh, pekabaran berita masih belum lagi dapat diketahui. Uh, segala perjalanannya misi ini uh, dianggotai oleh pelbagai agensi, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Bomber dan Penyelamat, Agensi Kuala Maritim Malaysia, Tentera Laut Diraja Malaysia, Tentera Udara dan Malaysia dan lain-lain agensi lagi yang terlibat. Dan uh, keluasan terkini kawasan operasi mencari dan menyelamat diperluaskan 120 batu nautika dari koordinat terakhir pesawat mh 370 uh, ditemui di sekitar ke uh, di sekitar laut Cina Selatan dan uh, untuk makluman uh, aset-aset yang digunakan uh, pada hari ini ya, hari ketiga operasi Uh, telah membuat pendaftaran pada pukul uh, sekurang-kurang pukul 11 pagi tadi uh, 10 aset udara telah uh, diatur gerakkan untuk mencari uh, di manakah perginya kapal berkenaan dan aset laut juga tidak terkecuali bagi mengikuti operasi mencari dan menyelamat ini. Antaranya aset-aset laut daripada, laut daripada maritim Malaysia sendiri iaitu KM Jujur, KM Segantang, KM Langkawi, KM Sebatik dan juga Penggalang yang khusus melakukan operasi mencari dan menyelamat di sekitar Laut Cina Selatan. Dan selain daripada Laut Cina Selatan, di perairan Selat Melaka juga mereka terus melakukan operasi mencari dan menyelamat dan aset-aset yang digunakan seperti KM Marlin, KM Gagah, KM Burau dan juga Penggalang. Dan Jabatan Bomba dan Penyelamat juga telah meletakkan uh, pesawat uh, helikopter uh, jenis AW139 uh, yang khusus akan melakukan pencarian di sekitar perairan Selat Melaka. Jadi setakat ini itu, itu dahulu apa yang dapat saya kongsikan langsung dari pusat uh, koordinasi mencari dan menyelamat aeronautika ini. Ya. Yeah. Itu dia Zulhafiq Halim di pusat koordinasi sa di pusat kawalan trafik udara Subang. Terima kasih dengan laporan itu. Baiklah, keluarga penumpang pesawat MH370 yang hilang sejak Sabtu lalu terus sabar menanti di KLIA. Pelbagai pihak tampil memberikan sokongan moral agar mereka terus tabah menghadapi situasi sekarang. Antaranya sukarelawan Persatuan Zuchi di Anjung Tinjau Aras 5 KLIA pula. Farhana Azwani Ismail sudah bersedia dengan laporan dari sana. Kita dengarkan apa pula perkembangan dari Farhana. Farhana. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Terkini di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA, saya bersama dengan salah seorang sukarelawan Persatuan Suci yang akan memberi sokongan moral kepada ahli keluarga penumpang pesawat MH370. Dan sama-sama saya ketika ini ialah Puan Tong Siu selaku sukarelawan Persatuan Suci. Okey, Puan boleh ceritakan sikit berapa ramai anggota dan apa fungsi Persatuan Suci ini? lebih kurang 50 lebih and sekarang kita tunggu dekat itu level 1 and uh, uh, fungsi kita hanya mau kasih itu moral support lah kepada itu family-family victims and uh, because uh, kita uh, fungsi uh, organisasi kita uh, memang charity uh, medical uh, uh humanity so actually we uh, emphasize a lot on this humanity that's why we are here to give moral support to itu uh, victims punya family we hope that the uh, orang takkan you know terlalu sedih and then uh, you know in dunia ini pun ada orang yang macam uh, care for them and concern uh, for them and trying to help them lah Kepuan okay, uh, banyak spekulasi spekulasi Dan kabar angin sekarang ini Jadi bagaimana pihak suci nak pastikan yang ahli keluarga ini uh, tidak uh, mendapat kabar-kabar angin yang tidak sepatutnya untuk menjaga perasaan mereka? Oh kita, uh, yalah kita also try to uh, macam uh, accompany them, and then uh, we we kita tak kasih apa-apa uh, informasi, and then kita just kasih dia support lah, kasih dia orang uh, mau tenang, you know, tenang tak mau uh, makam, oh, jangan. Uh, dengar dengan banyak-banyak rumours lah. Okay baik terima kasih Puan uh, Tong Siu Bi. Jadi, untuk perkembangan dari masa ke masa akan saya bawakan, pastikan anda terus bersama RTM. Jadi, setakat itu dulu yang boleh saya kongsikan dari Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur. Kita kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Ya, Farhana, terima kasih dari anjung tinjau aras 5 KLIA. Pesawat dari Beijing yang membawa ahli keluarga penumpang pesawat MH370 yang hilang sejak Sabtu lalu tiba di KLIA pukul 8 pagi tadi. Bagaimanapun, sebaik selesai urusan dokumentasi, mereka dibawa ke sebuah bilik khas di KLIA. Dan sehingga kini pihak media tidak dibenarkan menemui maupun menemu bual ahli keluarga tersebut. Sementara itu, menurut Pegawai Kedutaan Indonesia, ahli keluarga tujuh penumpang warga Indonesia juga dijangka tiba pukul 3 petang ini. Mereka semuanya dari Medan. Seterusnya, keluarga juruterbang pesawat MH370 Kapten Zahari Ahmad Shah sebenarnya kecewa dengan pelbagai tuduhan dan spekulasi yang timbul. Tetapi tetap pasrah mendoakan keselamatan ke semua anak kapal dan penumpang yang terlibat. Luahan hati itu dibuat cucu saudara Kapten Zahari iaitu Muhammad Nifail Zamri, 21 tahun yang punya hubungan cukup rapat dengan datuk saudaranya itu. Ketika ditemui kami selepas solat sunat hajat, di Universiti Sains Malaysia USM Pulau Pinang selepas solat Aisyah malam tadi pelajar tahun 2 jurusan sains komputer itu menyifatkan datuk saudaranya itu sangat bersifat penyayang memang family dia memang dia sayang gila-gila and very friendly kalau itu macam seorang je seorang je nak pergi rumah dia dia akan buat dia akan masak macam keluarga besar memang very nice guys, very nice guys. Very, uh, very educated, very smart, very intelligent, uh, very passionate. Kalau tengok dekat cerita dia, dia Mister YouTube dia semua. And about this passion, flying, flying. Nifail juga meminta orang ramai berdoa bagi memastikan keselamatan kesemua 239 penumpang pesawat Boeing 777-200 itu. Lina boleh nak tak boleh nak fokus kita kami fokus kan keselamatan ni dululah kan apa dia nak cakap dia kami jenis harap yang mana doa tu doa tu dengan doa kecewa lah dengan kecewa kan dia kecewa dengan ada yang salahkan uh, pilot salahkan kapten semua tak lina tak lina nak tapi nak buat jenah kami sekarang tengah memang nak selamat itu je Kira-kira 500 warga USM dan penduduk sekitar kampus menyertai solat sunat hajat di Masjid Al-Malik Khalid USM yang diimamkan pegawai hal ehwal USM Iswandi Abdul Mukmin. Kita minta Allah SWT mudah-mudahan dia mensejahterakan kipas kita di Malaysia sendiri. Dalam masa yang agama kita khususkan juga kepada kita mohon kepada mudah Allah juga. Mudah-mudahan Allah memberi petunjuk kepada kita untuk mencari pesawat yang masih hilang lagi yang kita tak tahu di mana tempat dia.